kuliah awal. Ketika negara masa depan dengan pandemik COVID-19, inilah masa yang tepat untuk kita sebagai semua keluarga Malaysia kekal bersatu padu tanpa mengenai umur, bangsa maupun agama. Demi negara, kita perlu menang bersama. Lindung diri, lindung semua. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2021 Malaysia.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat At-Tabrani bersabda, sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat bagi manusia lain.
kita bersyukur kita mampu sebagai umat Islam mampu mengasaskan klinik pakar di kanak-kanak swasta yang saya rasa macam maka sebab itu kita mempunyai hasrat untuk mempunyai pakar kanak-kanak dan biasa kita perlu kita sama-sama sokong dalam kondisi itu Thank you.
Maksudnya kita datang dan kita sembuh. Jadi kita sembuh itu ketika